Assalamualaikum and hi guys, welcome back to an episode of Tech Review. And kali ni depan korang ada sebuah device yang memang Fik dah tunggu benda ni nak sampai. Okay, so ini adalah Sonic Gear BT5500 ataupun apa dia, ialah speaker. Kenapa ada dua kotak? Sebab satu adalah untuk soundbar and the other one for the subwoofer. So macam kita kat production company, kan kadang-kadang kalau tengah buat kerja tengah stress, so beberapa kata why not kita beli satu speaker yang boleh dengar ramai-ramai, yang bukan saja memudahkan nak dengar. Maksudnya kadang-kadang speaker ni kau kena cucuk sana, cucuk sini, tapi kita nak cari yang ada Bluetooth, yang ada beberapa function, ada AUX cable yang sangat memudahkan kerja kita orang. So at the same time, bila diorang tengah edit ataupun tengah buat kerja, diorang boleh dengar lagu-lagu diorang. Okay, so kita tak nak buang masa, kita nak tengok apa yang ada dalam sini dan apa yang best dia. Okay, so sekarang ni kita buka ini dululah. Okay, so yang sini adalah subwoofer. Okay, so macam korang nampak, lepas ni adalah subwoofer. So dia agak berat sedikit. So kita cuba tengok dalam dia. Okay, so macam korang tengok kat depan ni, so dia ada 6 input, dia ada Bluetooth system, dia ada optical, digital, USB, radio, etc. Standard. Rasa benda-benda ni semua speaker dah ada sepatutnya. Okay, so kita tengok. Okay. Oh, terbalik tak? Okay, sangat simple. Okay, one thing bila Fik suruh diorang recommend kan speaker apa yang diorang nak, tapi yang pesan Fik, diorang tahu Fik punya taste ni suka benda simple, benda minimalis, tak terlalu crowded design dia. So diorang recommend Sonic Gear BT5500. Korang tengok. Okay, sangat simple. Okay, bahagian depan dia ni kosong je. Kosong. Ini bahagian belakang. So bahagian belakang korang boleh nampak dia ada button. So it's like very straightforward. Plug and play, just pasang UK cable. Okay, cuma dekat bahagian depan ni dia adalah tulis BT5500. Atas dia ni, okay, kalau korang boleh nampak dekat atas dia ni ada Sonic Gear punya logo. Inilah dia punya bawah ni. Okay, so kalau korang tak faham Fik cuba cakap dengan cara ringkas ni apa function subwoofer ni. Kalau siapa yang tak pernah pakai 5.1, 2.1 yang ada subwoofer punya function, imagine kalau korang tengok kereta-kereta yang dia modify kan, bunyi macam dum dum dum. Dalam ni lah. Kan, so kalau just in case tak tahu macam mana, so kalau korang tak ada benda ni tak masalah, korang boleh pakai soundbar sahaja. Tetapi kalau korang ada ni, dia lagi bagi lah panggil. Okay, so kita tak tepi. Fik suka sebab designer definitely is straightforward. Okay, tak terlalu crowded. So ini adalah soundbar. Okay, untuk soundbar pula, basically setengah orang dia just nak terus pakai, diorang tak nak guna subwoofer pun boleh, tak ada masalah. So macam korang nampak ni, I rasa sekitar panjangnya dalam 820mm, 800 meter lah. Paras macam ni lah, macam separuh kan, separuh lebar. Suku 70%. And then dia punya, kalau tengok dari saiz ketebalan dia ni, kalau tengok dari segi ketebalan dia ni sekitar dalam 660mm. Okay, kosong, simple, manual pun tak ada. Okay, so kita cuba buka. Okay, ini adalah dia punya soundbar. So dekat sini, kejap, sepatutnya dia ada bagi lagi tau. Lah, sebab tu korang jangan main buang dia sepatutnya. Dia ni side. Okay. Kat sini teruk betul. So ini adalah kabel HDMI dia. Ini adalah power plug dia. Ini adalah AUX cable. Ni kalau korang nak pasang ke dinding. Remote. Okay, kosong. Okay, so
Cara senang nak pakai. Kabel dia terus pasang. Okay, ini remote. Okay, kau boleh control macam tu ataupun boleh gunakan Bluetooth. Tapi rasa zaman sekarang guna Bluetooth je lah. Ataupun kalau kau nak pakai HDMI, dia orang pun ada. Kadang kita nak plug into the TV ataupun PC, kau boleh pakai HDMI ataupun kau boleh gunakan AUX cable dia. So kalau PC selalunya pakai AUX cable lah. Tapi kalau kau nak pakai cocok dekat phone pun boleh pakai AUX cable. Tapi kalau kau nak pakai ke TV, pakailah HDMI. So kalau tengok dari segi design, okay, dari segi design dia sangat simple. Ini yang Fik suka pasal Sonic Gear. Sebab dia punya, ni bukan bodek lah apa kan. Tapi kalau korang tengok dia punya design, korang tengok dah sendiri, nilaikan sendiri. Dia jenis yang simple-simple je. So kalau korang boleh rasa, sebenarnya dia punya lubang untuk keluarkan bunyi adalah kat sini. Dia dua ni sebenarnya. So ni macam pattern dia lah. So selalunya orang letak bawah TV, boleh letak dekat depan PC. Macam Fik akan letak depan PC, ataupun kita akan letak dekat luar lah untuk budak-budak ni dengar. Okay, so kat sini sangat simple. Kau nampak button-button dia, on off, Bluetooth, and then dia ada dia punya FM radio, semua dekat sini. So it's very easy, very convenient. So dekat depan, dekat sebelah sini, kalau korang nampak, basically dekat sini dia ada dia punya untuk cocok USB, okay? Untuk kabel, semua just kat sini. Dekat belakang, okay, dekat belakang ni kalau kau nampak ada lubang-lubang ni, basically di mana kau boleh sangkut ke dinding. So sekarang ni kita tak nak buang masa, kita nak cuba dekat Fik punya PC. Kalau dah okey, barulah kita letak dekat luar untuk budak-budak ni guna, biar dia orang boleh enjoy, boleh dengar lagu masa buat kerja. Okey, jom. Apa yang kau nampak sekarang ni adalah setup, simple setup yang Fik dah buat. Okey, ini adalah soundbar dan ini adalah subwoofer. So sekarang ni kalau macam Fik punya condition, soundbar ni kita letak di bawah monitor just nice lah. So nampak cantik. Sebab tu Fik suka di design yang minimalis, yang tak terlalu crowded. Okey. So sekarang ni Fik nak cuba dengar menggunakan soundbar sahaja. So kau boleh pilih tau, kau nak gunakan soundbar dan subwoofer ataupun soundbar sahaja. Okey, so siapa yang tak tahu apa beza dia, kau boleh dengar. Macam sekarang ni Fik gunakan kabel power, pasang ke plug, dan ini Fik gunakan AUX cable. So sekarang ni kita akan cuba. Yang satu Fik realise, bila korang dah reduce power dia paling low, dia akan bunyi macam maksudnya dah off lah. Tengok contoh dia, ini tunjuk yang matikan dulu. Nampak? Tu maksudnya dah bagi tahu dah limit lah. So kita akan dengar. Kita naikkan power dia. Kau boleh guna manually ataupun guna remote. Tak pecah. Tak pecah Tapi ini fix. Okay, kalau kau dengar dalam power 50%, dia tak pecah. So sekarang ni kita nak cuba dengan 100%. So kita kena naikkan dulu volume 100%. Okay, kita dengar. Okay, Fik perasan bila dia dah go maximum, dekat video kita letak 100%, dekat ni kita letak 100%, dia macam ada sedikit macam pecah. Fik rasa benda tu normal untuk semua speaker kalau kau dah letak maximum, of course. So sekarang ni kita nak cuba dengan subwoofer pula. Sangat senang, pasang je plug, on off je. Nampak? Ada lampu biru je terus on. So kita cuba. So sekarang ni ada subwoofer. Matikan pun sangat simple kan. Kau tengah buat clubbing, tiba-tiba jiran kau datang, kau nak matikan, kau tekan je. So itu je lah secara random ataupun secara review bagi Fik. Sebab speaker ni kau nak review banyak sangat pun tak ada benda sangat kan. Okay, so far untuk harga RM350, sekitar tu dalam 300 ke 350 depending on kedai mana kau beli. Fik rasa agak harganya berbaloi kerana bila datang kat speaker ada beberapa faktor yang menyebabkan Fik akan pilih. Pertama,
Fit akan dekatkan sound quality juga. Okay, itu nombor satu. Second, of course bila kita cakap sound quality, kita kena berpada-pada lah sama dengan harga dia kan. Okay. Kedua, design. Fit suka jenis yang design simple design, tak terlalu crowded, and then colour dia pun just nice. So for kalau macam nampak, Fit dah review banyak Sonic Gear punya device, and so far Fit memang really rasa berbaloi lah dengan apa yang diorang offer dengan harga semua kan. So bagi Fit, Sonic Gear is consider one of the good speaker as well. So kalau korang nak tahu, korang boleh cuba sendiri kat kedai. Okay, rasa boleh bagi test untuk speaker everything. And that's all for this week, and thank you so much for watching. And if you guys like it, please comment, like, share and subscribe this video, and hopefully to see you guys again on the next video. Okay, bye.